Kota Baru pula. Khabarnya rakan Sugas Shanun Hanif Abdullah Suhaimi telah pun bersedia dengan situasi ataupun laporan terkini dari sana. Shanun, silakan. Balik daripada Sipentas. Saya berada di pekarangan pejabat Majlis Daerah Ketereh di mana sebentar tadi telah berlangsungnya pengumuman calon yang bertanding iaitu Tan Sri Anwar Musa akan ditentang oleh dua calon lagi iaitu daripada PAS dan juga PKR. Apapun kali ini saya rasa yang balik satu kemeriahan yang luar biasa kerana di Kelantan hampir kesemua calon-calon kawasan bertanding ialah tiga penjuru dan ada juga kawasan yang empat penjuru dan lima penjuru. Empat penjuru ialah di Pasir Mas dan juga Dun Tendong di Parlimen Pasir Mas, Datuk Paduka Ibrahim Ali, Presiden Perkasa, bertanding bebas juga di kawasan Dun Tendong, menjadikan kawasan di situ berlaku pertandingan empat penjuru. Manakala di Dun Kota Lama, di mana salah satu dun yang terdapat banyak pengundi keturunan Tionghoa, berlaku lima penjuru iaitu selain pada calon BN, PAS dan juga PKR, terdapat calon bebas dan juga Parti Sosialis Malaysia. Dan berlaku juga kejutan di Dun Cempaka iaitu dun yang menjadi kawasan tradisi ataupun kubu tradisi PAS di mana di situ anak kedua kepada Datuk Neng Abdul Aziz Nikmat ataupun iaitu bekas Menteri Besar Kelantan ya, dan juga bekas Mursyidul Ampas tiba-tiba muncul dan kemudian bersama-sama dengan rombongan daripada PKR dan kemudian menyerahkan borang untuk bertanding Dun Cempaka. Jadi kawasan itu adalah sebenarnya satu kawasan yang menjadi kubu tradisi PAS namun anaknya iaitu anak kedua iaitu anak kepada Tok Guru Ni Aziz yang disebut oleh penduduk Kelantan ini tiba-tiba bertanding di atas parti PKR dan ini sebenarnya menyebabkan ramai penduduk ramai penyokong PAS sendiri tertanya-tanya apakah sebenarnya ini sebenarnya di adakah ini satu lakonan atau sebenarnya satu memang berlaku perbalahan dalam keluarga misalnya. Jadi saya rasa selepas ini mata ataupun tumpuan di Kelantan ini pastinya di Dun di Cempaka ini. Jadi saya rasa itu saja buat masa ini laporan saya daripada daripada Kelantan. Jadi saya rasa kembali kepada rakan setugas Malik di Sri Pentas.